Dan ini pula menjelang kejohanan badminton All England 2019 bermula 6 hingga 10 Mac depan. Pemain badminton perseorangan wanita negara Goh Jin Wei berharap mampu memperbaiki pencapaian tahun lalu pada penampilan keduanya kejohanan itu. Menjelaskan segalanya berjalan lancar terutama dari segi latihan dan motivasi pada tahap terbaik walaupun undian kejohanan badminton tertua dunia itu masih belum dikeluarkan. Jin Wei kini berada kedudukan ranking ke-28 dunia tetap bersedia menghadapi sesiapa sahaja dan memberikan aksi terbaik. Itu draw pun tak keluar lagi, so just buat preparation yang terbaik sajalah. Sasaran pasti nak lebih bagus daripada last year lah. So harap boleh step by step lah tengok untuk nak masuk untuk second round dulu lah. Beliau ditemui menjalani latihan di Akademi Badminton Malaysia ABM Bukit Kiara. Jin Wei yang baru kembali selepas bercuti selama 3 hari pulang ke kampung halaman Bukit Bertajam Pulau Pinang meraihkan sambutan Tahun Baru Cina. Untuk rekod All England 2018, Jin Wei terkandas pusingan kedua tewas kepada pemain Jepun Aya Ohori. Turut layak beraksi seorang lagi pemain senior Sonia Chia. Sebelum itu, Jin Wei juara remaja dunia 2015 dan 2018 akan turut menyertai kejohanan kebangsaan 18 hingga 23 Februari di Perak diikuti terbuka Jerman 26 Februari hingga 3 Mac.